Seramai 56 orang ahli politik ditahan pihak berkuasa karena melanggar prosedur operasi standar SOP sepanjang tempoh pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP antara 18 Mac 2020 hingga 25 Ogos lalu. Menteri Dalam Negeri Hamzah Zainuddin berkata, daripada jumlah tersebut 22 kompaun dikeluarkan dan manakala 25 lagi masih dalam siasat. 8 kes tiada tindakan lanjut dan satu lagi dituduh di mahkamah, katanya. Hamzah berkata demikian sebagai menjawab soalan Said Sadiq Said Abu Rahman yang bertanya mengenai jumlah dan status terkini siasatan ke atas ahli politik yang melanggar SOP sepanjang tempoh PKP di seluruh negara. Antaranya, dakwaan ada ahli politik di majelis makan beramai-ramai, makan di permis kedai makan, dan tidak memakai pelitup muka di tempat awam, katanya.